begin to see them. Join us on our quest. Vengeance or death. The Spiderwick Chronicles, February 12th, only on Fox Family Movies. The Witches, exclusive Malaysian premiere. Ladies, I have a plan. Who's gonna stop me? The Witches, stream exclusively on demand via Ultrabox, Astro Go, and HBO Go. Who says a local hero can't inspire the world? That this is unreachable? This is unmakeable? Or this unplayable? Who says you can't give it everything, every time? That 23 slams can't be beat? And that today can't be the day. AO 2021. No place for impossible. Awak, janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga, tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn, dan elakkan 3S, tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecergasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama, kita jaga kita. Budayakan norma baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19.